أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر. اللهم تمم بالخير. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقرابته وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari jemaah kuliah Zuhur pada pagi atau tengah hari ini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebentar lagi kita akan meraihkan satu peristiwa yang begitu bersejarah di dalam peradaban umat Islam, diawali dengan kelahiran junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun turut serta untuk menyambut dengan satu yang kita namakan Maulidur Rasul. Tujuan utamanya adalah di antara yang pernah disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimu auladakum hubban nabiyikum. Ajarkan anak-anak keturunan kamu untuk mencintai nabi kamu. Maknanya ini adalah arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di samping kita sebagai mak ayah juga ingin memperdalam kecintaan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita juga semestinya memikirkan dan merancang program apa yang dia akan berkesan di dalam hati anak-anak kita sehingga timbul kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya program Maulid Rasul bukan hanya untuk orang dewasa, tapi sudah mulai kita memikirkan apa programnya, apa perancangannya yang ianya boleh disesuaikan untuk anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adapun kita selaku orang dewasa untuk mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak lain dan tidak bukan adalah mengajak tuan-tuan untuk membelek semula kitab sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada fiqh sirahnya Said Ramadan Al-Buti, sama ada Ar-Rahiqul Makhtumnya Safi Rahman Al-Mubarakfuri, sama ada Al-Manhaj Haraki Dr. Munir Muhammad Ghadban, atau yang nipis sekalipun yang bernama kitab Khulasatun Nuril Yakin. Sehingga dengan begitu kita mengenal Rasulullah. Dan bila kita sudah kenal, mungkin dengan demikian datanglah kecintaan pada Rasulullah SAW. Tak kenal, maka tak cinta. Tapi yang ironically-nya, ridiculously-nya, kita hafal biografi orang lain, tapi kita tidak mengenal siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lebih kenal Mahatma Gandhi misalnya, kita lebih kenal Mother Teresa, kita lebih kenal Kamal Ataturk, bahkan kita kenal Karl Marx dengan bukunya Das Kapitalisme. Kita kenal Mao Zedong, Mussolini, Hitler, dan sebagainya. Tapi ternyata bila ditanya siapa Rasulullah, kita tak kenal. Anak muda sekarang mungkin lebih kenal Rooney, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, tapi bila ditanya siapa anak Rasulullah, siapa isteri Rasulullah, tak tahu. Inilah dia yang mangsa penjajahan, imperialisme, sehingga kita menganggap yang dari barat itu lebih hebat berbanding warisan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya awali dan kita awali kuliah Zuhur yang singkat ini insya-Allah dengan satu ungkapan dan juga kiasan
yang pernah disebut oleh Profesor Abdul Majid Az-Zindani di dalam kitabnya Kitabul Iman atau Kitabut Tauhid. Beliau merupakan seorang rektor Jamiah atau Universiti Al-Iman di Sana'a, Yaman. Beliau merupakan seorang pakar perubatan Islam. Dan Profesor Abdul Majid Az-Zindani tuan menggunakan satu kiasan pentashbih atau permisalan yang cukup cantik. Kenapa diutus Nabi SAW? Begitu. Maka tuan yang dimuliakan oleh Allah, andai kata beliau, ini sudah saya modify, sebuah kilang kereta daripada Europe, Jerman misalnya, BMW, mengeluarkan produk kereta yang dihantar, diekspor dari negaranya sampai ke dunia Melayu ni, Malaysia. Macam mana kita tahu cara memaintain kereta ni, produk ni, dan bagaimana kita nak perbaikinya sekiranya ada kerosakan? Maka kilang ini perlu untuk mengirim engineernya. Engineer ini yang akan menjelaskan kepada pengguna-pengguna, pembeli-pembeli kereta tersebut, macam mana maintenance, macam mana juga memperbaikinya kalau ianya rosak. Tapi engineer ini perlu ada panduan, buku panduan yang kita sebut manual book, yang tentunya dikeluarkan oleh syarikat yang berkenaan. Tak boleh gunakan manual book yang lain. Demikianlah dia perumpamaan yang digunakan, yang dibuat oleh Profesor Abdul Majid Az-Zindani. Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia. Manusia kita adalah produk Allah Subhanahu wa taala. Yang mencipta Allah. Allah yang tahu betul siapa manusia ni luar dan dalam, sama ada hardware-nya ataupun software-nya. Lalu bagaimana nak memaintain manusia? Bagaimana nak memperbaiki manusia sama ada luar ataupun dalamannya? Maka Allah Subhanahu wa taala mengirim seorang engineer, quote in quote. Dan engineer itu adalah engineer agung yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu buku panduan berkait tentang manusia, manual booknya adalah Al-Quran. Tuan yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana kalau sekiranya tuan memperbaiki BMW dengan manual book Proton? Kalau BMW rosak, kita guna manual book Proton, dia semakin baik ke semakin rosak tuan? Maka dia akan bertambah teruk, sebab manual book yang diguna bukan yang dikeluarkan oleh syarikat yang berkenaan. Maka mestilah guna manual book BMW. Begitu juga kalau kita gunakan manual book yang lain untuk memperbaiki manusia, tidak akan pernah selesai, tidak akan pernah berjaya. Mesti rujuk kepada manual book yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah dia fungsi Al-Quran, dan itu juga adalah fungsi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Al-Quran itu sendiri tidak boleh membicarakan tentang dirinya kepada umat manusia. Al-Quran tidak boleh berbicara tentang dirinya kecuali mesti ada yang menjelaskan tentang isi kandungan Al-Quran. Maka dia merasa perlu dikirimnya seorang engineer, quote in quote, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahu akbar. Di dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Dialah Allah yang mengirim di kalangan orang-orang yang tidak boleh membaca dan menulis ketika itu. Al-ummi, la yaqra' wa la yaktub. Di kalangan orang-orang jahiliyah di zaman dilahirkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulan, utusan, minhum, dari kalangan mereka. Bagaimana tugas Rasulullah? Dan juga disebutkan di dalam surah Ali Imran. Laqad manna Allah 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ayat ni hampir serupa antara Ali Imran dengan ayat dalam surah Al-Jumu'ah. Dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Ali Imran, anda lupa ayatnya, tapi pastinya di dalam surah Ali Imran. Begitu. Jadi laqad manna Allah telah beri nikmat alal mu'minin, ke atas orang-orang yang beriman. Tatkala ba'atha, Allah utus, fihim, di kalangan mereka, rasulan,
seorang utusan. Minhum, dari kalangan mereka juga. Bukan dari kalangan jin, tapi dari kalangan manusia, gitu. Lalu apa tugas sesungguhnya seorang engineer Allah ini, begitu, di kalangan manusia-manusia, kalangan orang yang beriman, kalangan orang-orang yang ummi ketika diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yaqra wa la yaktub, doesn't or cannot read, cannot write. Ya, al-ummi. Yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala, yatslu alaihim ayatihi, membacakan ke atas mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi bila dapat wahyu daripada malaikat Jibril alaihissalam, terus dihafal oleh baginda Rasul dan dibawa ketika memimpin solat berjamaah bersama sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu, dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Yatslu alaihim ayatihi. Lalu wa yuzakkihim. Yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersihkan hati-hati orang yang beriman. Ya, penyakit-penyakit yang bersarang di dalam hati orang yang beriman dibersihkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar, dari yang jawara padang pasir. Asad, ya, ini singanya padang pasir, tuan, tapi ditukar menjadi singanya Islam. Subhanallah. Bukan kerja mudah ini. Ya, sehingga Rasulullah SAW pernah menyebut, khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Permata di kalangan kamu di zaman jahiliyah akan tetap menjadi permata bila dia dah masuk Islam. Contoh Umar. Bila Umar adalah somebody before, ya, maka dia akan tetap somebody after Islam. Tidak bila Umar itu adalah Umar sebelum Islam, bila masuk Islam dia tak terkenal. Oh tidak. Kata Rasul, permata sebelum Islam akan tetap menjadi permata walau sudah Islam. Islam itu bahkan menggilap permata itu akan lebih menyerlah lagi. Subhanallah, Allahu Akbar. Begitu juga Khalid ibn Walid, Sa'ad bin Abi Waqqas, ya, Amr bin As, dan seterusnya. Allahu Akbar, ya salam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dia, ya, kesan daripada tazkiyatun nufus. Jadi yuzakkihim berarti itu adalah fi'il mudhari'. Masdarnya zakka yuzakki, tazkiyah. Ini satu tanggungjawab berat di kalangan ulama-ulama, kerana ulama adalah pewaris para nabi. Macam mana mentazkiyah, membersihkan hati-hati dari, ya Allah, hanya kerana permasalahan seekor unta, sebuah perigi air, dua kampung di zaman jahiliah boleh berperang 7 turunan. Begitu kan. Bunuh-membunuh dari turunan ke turunan, dendam berdendam sampai dendam kesumat. Itu zaman jahiliah. Umar yang dulunya, dia boleh, dalam sejarah guru saya bagi tahu, Umar boleh koyakkan 2 rahang manusia. Bila dibuka mulut tu dia boleh pecahkan. Ini Umar dengan tenaganya. Tapi bila digilap dengan Islam oleh baginda Rasul, Umar menjadi singanya Islam. Subhanallah, Allahu Akbar. Tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, memang hitam kulitnya, iaitu Bilal bin Rabah. Tapi bila dipoles dengan Islamnya Rasulullah, Islam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, maka Bilal bin Rabah walau masih hidup di kota Madinah, tapak kakinya sudah didengar oleh Rasul di dalam syurga pada peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj. Allahu Akbar. Tuan yang dimuliakan oleh Allah, bila Bilal bin Rabah ditanya, kenapa bila kamu disiksa oleh kaum-kaum kafir Quraisy, di antaranya bekas majikannya yang bernama Umayyah bin Khalaf, yang kamu katakan adalah Ahad. Kenapa kamu tidak berkata yang lain, ya Bilal? Apa kata Bilal? Saya mencari dan memilah serta memilih mana perkataan yang paling mereka benci dan mengundang amarah mereka. Itulah dia Ahad. Itulah yang selalu saya sebut. Jadi Bilal bukan mencari kata-kata yang boleh diterima oleh mereka sehingga Bilal boleh dilepaskan daripada azab. Tidak. Justru Bilal cari kata yang paling mereka benci. Apa dia? Ahad. Hebat keimanan bila digilap, walaupun kulitnya warnanya hitam, tapi hatinya sebersih dan seputih salji, tuan. Subhanallah. Allahu Akbar, ya salam. Baik, yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan Nabi tugasnya adalah mengajarkan kepada mereka Al-Kitab, Al-Quran, wal hikmah, dan hikmah kata ulama al-hadith. Jadi inilah 3 tugas utama Rasul sallallahu alaihi wasallam.
engineer quote yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjelaskan kepada manusia ini bagaimana memaintain manusia dan bagaimana nak memperbaiki kerosakan yang ada pada diri produk Allah yang bernama manusia. Allahu Akbar. Tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu seiring berjalannya masa, wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengemban tugas ini? Yaitu al-ulama warathatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Maka ulama-ulama inilah ulama-ulama tulin, junin, ya, bukan ulama su, kerana dalam terminologi agama kita Imam Al-Ghazali pernah membahagikan klasifikasi, ada ulama su, ulama jahat, ada ulama khair, ulama baik. Macam mana nak tahu? Jelas, ayat Al-Qurannya jelas. Alladzina yuballighuna risalatillah, orang-orang yang menyampaikan risalah Allah ini, yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah, hanya takut kepada Allah dan tidak pernah takut kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama-ulama yang genuine tulen ini bukan berkata atas dasar sponsor, tapi ia berdasarkan wahyu Allah, bersumberkan Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Kerana ia sungguhnya adalah pewaris Nabi, ya, maka yang menjelaskan tentang manusia, macam mana memaintain manusia, macam mana memperbaiki manusia ini adalah yaitu yang menjadi pewaris Nabi SAW. Tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah Nabi ini pernah diberi satu gelaran, yaitu Al-Quran yang berjalan. Al-Quran yang berjalan. Itu Nabi SAW. Sebab kenapa? Sebab Nabi Muhammad SAW hafal Al-Quran dan diberi, ya, ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala berkait dengan isi kandungan Al-Quran, sehinggalah beliau menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Yaslu alaihim, membacakan kepada sahabat-sahabat Al-Quran, wa yuzakkihim, dan mentazkiyah, membersihkan hati-hati para sahabat, dan juga wa yu'allimul kitabul hikmah, ta'lim, mengajarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Al-Quran yang berjalan. Subhanallah. Dan ini yang kita harap. Ini yang kita harap daripada anak-anak kita, cucu-cucu kita, keturunan kita. Ada ulama di kalangan umat Islam, ada cendekiawan Islam, sekolah Islam yang mampu memberikan solusi kepada segala permasalahan umat Islam. Ya, ada ulama umat Islam, cendekiawan Islam yang mampu memberikan solusi kepada permasalahan ekonomi, ya, pendidikan, budaya, teknologi, kesihatan, sumber alam kehidupan dan sebagainya, yang tentunya berlandaskan pada Al-Quran dan Sunnah. Pertanyaannya, Tuan, ini tanggungjawab kita. Baik, Tuan pasti setuju. Setuju. Kerana ini sudah dimula sejak zaman Hasan Al-Banna, bila mana beliau mengasas Ikhwanul Muslimin, bahawa slogan Ikhwanul Muslimin pertama kali adalah Al-Islam huwal hil. Islam itu adalah solusi. Islam itu adalah solusi kepada semua permasalahan kehidupan. Islam merupakan solusi, al-hil, way out bagi semua permasalahan manusia. Baik, cumanya kita yang berharap ada muncul di kalangan anak-anak kita, cucu-cucu kita seperti ini. Adakah mungkin anak kita menjadi Al-Quran yang berjalan? Adakah mungkin cucu kita menjadi Al-Quran yang berjalan sekiranya dia tidak pernah mengenal Al-Quran? Macam mana nak dikatakan Al-Quran yang berjalan kalau Al-Quran tidak pernah dipelajarinya, kalau Al-Quran tidak pernah dihafalnya? Maka ikutlah sirah Rasulullah SAW. Kita tengok, ya, ada hikmahnya tentu, Tuan, sekiranya kita tahu di dalam sirah bahawa Nabi SAW sejak masih dalam kandungan ibunda beliau Aminah binti Wahab sudah tidak memiliki ayah. Kerana ayah beliau yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib wafat ketika Nabi di dalam kandungan ibunda Aminah binti Wahab. Ketika berniaga ke Yathrib, nama kota Madinah sebelum itu, meninggal di sana. Betul? Betul. Lahir Nabi 12 Rabiul Awal tahun Gajah dalam keadaan status sebagai seorang yatim. Lalu adat tradisi orang Arab ketika itu sentiasa mengirim bayi-bayi mereka untuk dibela di kampung, perkampungan. Kenapa? Sebab nak jaga bahasa Arab yang masih tulen. Kalau di bandar bahasanya sudah bercampur, maka di dalam kampung bahasa Arabnya masih fasih, fushah.
Yang kedua, alam lingkungan udaranya yang masih fresh. Dan tentunya tradisi adat akhlak kampung yang begitu hebat. Maka Nabi pun SAW diambil oleh seorang ibu susu yang bernama Halimah As-Sa'diyah. Sehingga umur berapa? 4 tahun. Kenapa dipulangkan Nabi? Sebab peristiwa dibedahnya Nabi oleh malaikat Jibril ketika Nabi sedang main-main dengan anak Halimah As-Sa'diyah. Maka Halimah risau akan keselamatan Rasulullah, dipulangkan kepada ibunda yang bernama Aminah binti Wahab. Lalu ibunda beliau hanya mampu membela beliau 2 tahun saja. Pada umur Nabi 6 tahun, selepas 2 tahun diserahkan oleh ibu susu beliau, maka ibunda Aminah pun wafat ketika menziarahi kubur suaminya di Yathrib. Maka dimakamkan beliau di Abwah, berhampiran dengan Yathrib. Selepas itu Nabi dibawa balik oleh Ummu Aiman, pembantu Aminah binti Wahab, balik ke Madinah, balik ke Mekah, mohon maaf. Tuan boleh bayangkan, ayah tak ada sejak lahir, ibu pun dah tak ada sejak umur 6 tahun. Apa rahsia di sini? Baik, selepas itu Nabi dibela oleh atuk yang bernama Abdul Muttalib sehingga umur 8 tahun saja. 8 tahun atuknya pun meninggal dunia. Lepas tu barulah Nabi dibela oleh seorang yang anaknya ramai, iaitu Abu Talib. Sayyidina Ali anak Abu Talib, Ja'far pun anak Abu Talib, dan sederet nama yang lain yang merupakan anak Abu Talib. Termasuklah keponakan kesayangan beliau yang bernama Muhammad bin Abdullah. Rahasianya apa tuan? Rahasianya apa? Nabi tidak pernah disentuh oleh ayah dan pendidikan ayah. Biasanya anak kan terpengaruh dengan pendidikan ayahnya. Tapi Nabi tidak pernah mengenal ayahnya, karena lahir sudah tidak ada ayah. Iaitu ayah kalau baik, cantiklah diikuti oleh anak-anaknya. Ayah suka mengaji, ayah suka pergi masjid, ayah suka dengar kuliah, cantik. Tapi terkadang ayah pakai seluar pendek, main bola, azan masih di tengah padang, anak pun tiru. Anak terpengaruh dengan didikan ayahnya, begitu. Ayah yang suka merokok, ayah suka tengok WWF, begitu tuan. Tapi Nabi clear, tak pernah terpengaruh dengan didikan ayah dan juga mak. Ya, subhanallah. Begitu juga Nabi tidak pernah terpengaruh dengan pendidikan Yunani ketika itu, Romawi, Parsi. Clear. Sehingga Nabi pernah bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Yang mendidik aku Allah, Tuhanku, dan Allah yang mempercantikkan akhlakku. Nabi tidak pernah mengenal bangku tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, college, university. Pure. Bahkan di dalam Al-Quran disebut huwan nabiyul ummi. Nabi Muhammad adalah nabi yang cannot read, cannot write. Di situ bila datang turun Al-Quran, kitab yang luar biasa, menyebabkan orang di luar Islam itu terkagum-kagum. Sehinggalah Abu Jahal dalam diam tengah malam, ya, sentiasa mendengar bacaan Al-Quran yang dibawa oleh baginda Rasul. Tengah hari macam benci, tengah malam barulah dia rindu dengan Al-Quran. Itu tidak diungkapkan di hadapan sahabat-sahabat yang lain, tapi sejarah mengenal ini, bahawa Abu Jahal pun menghendap-hendap, sembunyi-sembunyi dengarkan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh baginda Rasul ketika beliau solat malam. Subhanallah. Bila ada orang kata tidak, Al-Quran ini bukan daripada Allah, ini karangan Muhammad. Tapi Muhammad SAW bukan seorang profesor, baca menulis pun tak mampu, tak tahu, bahkan tidak pernah terdidik oleh tangan manusia. Ayahnya sudah meninggal dunia, ibunya sudah pun meninggal dunia selepas itu. Tidak pernah duduk bangku, ya, persekolahan daripada yang kecil sampai yang tinggi, tak pernah. Menunjukkan bahawa Al-Quran bukan karangan Nabi SAW, tetapi merupakan, subhanallah, ya, adalah wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan, satu sisi lain, ya, saya ingin highlight bahawa Nabi SAW adalah orang yang disenaraikan oleh non-Muslim sekalipun yang bernama Michael Hart, yang mengarang satu buku tajuknya 101 tokoh yang berpengaruh di dunia. Ternyata nama Nabi SAW disenaraikan nombor 1 dalam kitabnya, dalam bukunya. Michael Hart bukan orang Islam, tapi menyenaraikan Nabi sebelum yang lainnya. Baru kemudian Martin Luther King, ya, kemudian Mahatma Gandhi dan sebagainya. Tapi yang pertama diletak sebagai pemimpin yang paling berjaya, nomor 1 berpengaruh di dunia, Muhammad SAW.
Dalam masa yang begitu singkat, 22 tahun saya Nabi sudah boleh merubah dataran tanah Arab menjadi satu civilized society. Subhanallah. Modal Nabi apa? Nabi tidak pernah terpengaruh dengan ilmunya Skinner, Maslow, Sigmund Freud, ya, ataupun yang lainnya. Tak pernah. Nabi tidak pernah membaca filosofinya Plato, Aflatun daripada Yunani. Tak pernah. Tuan yang dimuliakan oleh Allah, modal Nabi, bacaan beliau adalah Al-Quran ensik sahaja. Begitu. Tapi ternyata mampu membawa dan melahirkan generasi-generasi yang tidak akan pernah ada tolak bandingannya dalam sejarah peradaban manusia. Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Al-Khattab, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Amr bin As, Khalid ibn Walid, Abu Ubaidah Al-Jarrah, Talha bin Ubaidillah, ya, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin, dan seterusnya dan seterusnya. Subhanallah. Padahal Nabi tidak pernah diajar oleh siapapun. Padahal Nabi bukan seorang profesor. Apa dia yang dibaca oleh Rasul? Al-Quran. Tuan yang dimuliakan oleh Allah, umat Islam, dengan perayaan Maulid Rasul seperti ini, mudah-mudahan kita mampu sedar. Sepatutnya anak kita sebelum mengkaji yang lain, sebelum mengkaji yang sainsnya, fizik, kimianya, maka pondasi utamanya adalah Al-Quran. Islam tidak pernah bercanggah dengan ilmu teknologi yang terbaru, walau ia invented by non-Muslim sekalipun, Japanese, ya kan, Germany dan sebagainya. Kerana Nabi sendiri sudah pernah menyebut al-hikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fahuwa aku biha. Ya, bahawa ilmu itu adalah satu harta yang terhilang daripada orang Islam. Al-hikmatu dalatul mu'min anna wajadaha, di manapun orang Islam mendapati ilmu tersebut, fahuwa ahaqqu biha, orang Islam lebih berhak untuk memilikinya. Andai ia ada di Jerman, umat Islam berhak untuk memilikinya. Andai ia di Jepun, umat Islam berhak untuk memilikinya. Andai ia di Singapura sekalipun, atau di Israel sekalipun. Ya, maknanya Islam tidak pernah bercanggah dengan teknologi. Ya, tapi kena berpatutanlah tuan. Kalau pergi Amerika jangan belajar tafsir. Ya, kalau pergi ke McGill University jangan belajar hadis. Ya kan? Kalau pergi ke Madinah, baru Madinah University kita belajarlah tu tauhid, ya, al-aqidah, dakwah, syariah, Al-Quran. Kalau belajar ke Jepun, Tokyo, kita belajar yang lain. Buat kapal terbang, buat kereta api, buat kereta Honda, Yamaha, begitu. Ya, mesti berpatutan. Tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah. Ya, ternyata tuan, inilah dia permasalahan kita. Ya, karena warisan penjajah imperialis, kita menganggap yang datang daripada bukan Islam itu lebih hebat berbanding yang datang daripada warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, taraktu fikum amrain lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima. Saya wariskan kepada kamu wahai umatku dua perkara ni, yang kalau kamu berpegang pada keduanya, kamu tidak akan pernah sesat selama-lamanya. Subhanallah. Apa kata Rasulullah? Kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati, dan sunnahku. Tuhan, subhanallah. Maka kalau kita tengok umat Islam sesat, ini satu yang ironi, ridiculous. Ya. Kenapa umat Islam sesat padahal punya Al-Quran dan sunnah? Kenapa umat Islam buang bayi, umat Islam berdurhaka pada mak ayah, umat Islam menyia-nyiakan hidupnya, masa mudanya dihabiskan untuk di jalan raya jauh daripada dunia keilmuan. Astaghfirullahaladzim. Bermakna ibarat semut mati dalam balang gula ataupun ayam mati dalam lumbung padi. Ayam kan makanannya padi, kenapa pula kebuluran di lumbung padi? Ini semut kan makanannya gula, kenapa pula dia mati di dalam balang gula? Maka umat Islam, kata Rasulullah, punya dua, yang kalau berpegang pada dua warisan Rasulullah ini, niscaya kita tidak akan pernah sesat selamanya. Yang menjamin adalah Allah, menerusi lisan Nabi SAW, kerana Nabi tidak akan bersabda atas dasar hawa nafsu. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, melainkan apa yang diucap oleh baginda Rasul merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang begitu, tapi di sinilah hikmahnya Tuhan. Kenapa mukjizat terbesar Nabi Muhammad adalah Al-Quran, dan satu lagi apa tuan? Isra wal Mi'raj.
Mukjizat Nabi terbesar Al-Quran. Kenapa? Sebab Allah tahu umat terakhir ini nanti di akhir zamannya merasa lebih hebat daripada Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Maka dia pun cipta isma-isma yang menyesatkan ini. Ada kapitalisme, ada sosialisme, ada marxisme, ada liberalisme. Betul. Maka diturunkan mukjizat terbesar Nabi untuk menjadi mukjizat yang melemahkan isma-isma yang ada ni, dan tidak akan pernah mampu mengungguli kehebatan nilai-nilai Islam yang ada di dalam Al-Quran. Subhanallah. Begitu juga Allah Maha tahu bahawa umat akhir zaman ini akan dibebekakan ilmu teknologinya sehingga mampu mencipta roket, shuttle, aerospace dan sebagainya. Tapi tidak akan pernah mampu mengungguli buruknya Nabi yang dibawa ketika Isra wal Mi'raj. Ni MS pasti lebih tahu ni. Ada teknologi canggih yang boleh menyamai atau mengalahkan kecepatan buruk ciptaan Allah yang ditunggangi oleh Nabi ketika Al-Isra wal Mi'raj. Jawabannya apa tuan? Tak akan pernah ada, kerana ini akan sentiasa menjadi mukjizat Nabi selama-lamanya. Subhanallah. Baik, kita tahu sekarang dengan kapitalismenya, yang saya fahami tuan, kapitalisme adalah kejahatan orang-orang kaya, orang-orang berada untuk menindas dan exploit orang-orang miskin. Betul. Kapitalis. Yang kaya menjadi kaya, yang miskin selamanya tidak akan pernah kaya, miskin selama-lamanya, melarat selama-lamanya, kerana dihisap darahnya sampai habis oleh orang-orang kaya. Kan berbeza dengan Islam, begitu. Begitu juga bila orang tengok kapitalisme tidak berjaya, dia cipta yang lain. Apa dia? Sosialisme. Sama rata, sama rasa. Tak ada yang kalau berdiri paling tinggi, tidak ada yang kalau duduk paling rendah. Semua sama aja. Sehingga kan di negara-negara yang berpahaman sosialisme, yang menganggur pun digaji. Adakah ia mendidik? Ya jelas tak mendidik. Orang menganggur digaji. Subhanallah. Ya, tak kerja digaji. Oh, apa kata yang tak kerja? Relax. Kalau tak kerja pun aku digaji. Begitu. Tapi Islam tidak. Subhanallah. I'malu. Allah yang menyebut kerja, berbuat. Fasairallahu, maka Allah akan tengok amalakum, amalan kamu, wa rasuluhu, dan Nabi SAW, wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman. Itu perintah. Nabi sendiri bekerja tuan. Subhanallah. Begitu juga innama tunsaruna bidu'afaikum. Nabi tidak pernah, Allah tidak pernah, Islam tidak pernah melarang seseorang Islam, seorang yang beriman itu menjadi orang sekaya-kayanya. Ada Nabi pernah, coba cari sabdanya. Ada pernah sabda menyebut Umar atau Uthman, jangan kaya-kaya ya. Tapi Uthman yang terkaya, bilioner. Abu Bakar bilioner. Abdurrahman bin Auf bilioner. Talha bin Ubaidillah bilioner. Suhaib Ar-Rumi bilioner. Bahkan di kalangan Al-Ashara Masyirina bil Jannah, 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, hampir 50%-nya adalah orang kaya. Subhanallah. Maknanya Islam tidak melarang seorang itu di dalam Islam menjadi kaya sekaya-kayanya, tetapi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambil sebagian daripada harta mereka, sebagai sedekah yang akan membersihkan jiwa dan mensucikan harta-harta mereka. Allahu Akbar ya salam. Sehingga Islam mewajibkan minimal 2.5% sebagai zakat seseorang yang semestinya dia keluarkan, kerana di dalam harta yang kita dapat ada hak orang miskin, fakir miskin, anak yatim, ibu-ibu tunggal yang miskin, dan sebagainya. Jadi sebelum masuk ke dalam mulut isteri kita, anak-anak kita, mak ayah kita, terlebih dahulu kita asingkan 2.5. Kita serahkan kepada yang punya hak, masjid, ke surau, anak rumah, anak yatim dan sebagainya. Barulah bakinya berapa tuan? Bakinya berarti 87.5, betul tak? Baru itulah yang milik kita, hak kita, tulen itu milik kita, yang halal untuk dimakan oleh isteri kita, anak kita dan sebagainya. Subhanallah. Nah, sabda Nabi yang lain, innama tunsaruna bidu'afaikum. Sungguhnya kamu itu tertolong dan dibantu oleh orang-orang yang lemah di kalangan kamu. Allahu Akbar. Mana mungkin ada istilah kaya kalau tidak ada istilah miskin? Mana mungkin ada orang kaya kalau tak ada orang miskin? Kalau semua orang kaya, siapa yang nak kutip sampah depan rumah kita? Kalau semua orang kaya, siapa yang nak bersihkan longkang kita? Alhamdulillah. Kalau semua orang kuat, tak ada pusat tuition tuan.
Ada pusat tuition, ada guru tuition sebab ada anak-anak yang lemah di bidang matematik. Ada yang lemah di bidang bahasa Malaysia. Adalah tuition. Innama tunsaruna bidu'afaikum. Sungguhnya kamu dibantu oleh orang-orang yang lemah di kalangan kamu. Itulah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kesimpulan daripada tazkirah singkat bersempena dengan Maulidur Rasul yang akan kita raikan beberapa hari lagi, bahawa kita yang perlukan Islam, bukan Islam yang perlukan kita. Dan yakinlah bahawa Islam merupakan solusi kepada semua permasalahan hidup. Cuma sejauh mana kemampuan umat Islam untuk mendedahkannya kepada dunia seluruhnya. Dan itu kalau tuan sanggup, sila. Tapi kalau sekiranya masa sudah terlanjur berlalu dan kita sampai sekarang pun tak hafal Quran dan tidak mendalami Al-Quran, ada satu kesempatan anak kita, ada satu kesempatan cucu kita untuk melahirkan semula waris Nabi atau al-ulama warathatul anbiya, sehingga anak kita, cucu kita menjadi Al-Quran yang berjalan macam Rasulullah SAW, yang mendalami Al-Quran sehingga mampu memberi solusi kepada permasalahan umat manusia seluruhnya. Cuma bagaimana kita mampu melahirkan Al-Quran yang berjalan ini kalau dari kecil kita lebih menumpukan kepada perkara-perkara yang tidak asas. Kita kededahkan dahulu pada anak kita yang bukan asas. Al-Quran tidak. Al-Quran diketepikan. Al-Quran diketepikan, tahfidz Al-Quran diketepikan. Macam mana nak melahirkan Al-Quran yang berjalan? Maka kembali kepada sirah Rasulullah SAW, bahawa Rasulullah tidak pernah disentuh oleh ilmu-ilmu lain kecuali Al-Quran. Entok walaupun cuma Quran, subhanallah, beliau tersenarai sebagai pemimpin nombor satu dunia, walau dalam masa yang begitu singkat 22 tahun mampu merubah peradaban tanah Arab menjadi civilized society yang digeruni dan tidak pernah ada tolak bandingannya tuan. Adapun ilmu yang lain itu pelengkap sahaja, yang asasnya Al-Quran. Tapi yakinlah bahawa Islam tidak pernah bercanggah dengan teknologi ataupun ilmu pengetahuan, kerana Rasul pun sudah bagi tahu al-hikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Ibn Sina, Al-Farabi, Al-Kindi dan sebagainya pertama kali yang dibuka Al-Quran tuan, waktu kecilnya. Tidak ada satupun scholars yang pernah membangun peradaban Cordova di Spanyol yang begitu digeruni ketika Barat masih lagi dalam dunia gelapnya. Mereka yang datang ke Cordova, bukan umat Islam yang datang ke Chicago atau McGill University ketika itu. Subhanallah. Apa yang pertama kali dipelajari oleh Ibn Sina, Al-Kindi, Al-Farabi, Al-Khwarizmi dan sebagainya? Al-Quran. Cuba kita buka. 18 tahun sudah hafal Quran, 7 tahun Imam Syafi'i dah hafal Quran, dan semua ulama. Kita terbalik, sains dulu. Tuitionnya apa? Sains dulu, matematik dulu. Tahfiz Qurannya bila? Nanti. Lepas pencen. Ini terbalik tuan, subhanallah. Mudah-mudahan dengan perayaan Maulidur Rasul kita berkacalah, berkiblatlah kepada sirah Rasulullah dan bagaimana beliau mengarungi pendidikan beliau daripada kecil sehinggalah menjadi seorang nabi, seorang kepala negara yang berjaya. Amin ya rabbal alamin. Usikum ya bitaqullah, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilman yanfa'una wahdina siratal mustaqim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma hina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada. Allahumma amitna 'ala syahadati fi sabilik. Ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan syahid di jalan-Mu ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya cuma ingin memaklumkan tentang banyak lagi rupanya tuan dalam fail saya, keluarga-keluarga miskin yang perlu tajaan. Jadi satu keluarga miskin ada yang punya 10 anak, ada yang bahkan 16 anak tuan. Subhanallah. Ini orang Palestin. Rezeki yang Allah beri kepada mereka ada yang 13 anak. Satu keluarga miskin kita perlu hanya menaja RM100 per bulan. Maka dimakanlah oleh 13 ini. Subhanallah. Maka dengan menaja satu keluarga miskin, kita memberi makan kepada banyak mulut yang ada dalam keluarga tersebut. Kalau selama ini anak yatim Palestin, satu anak yatim satu orang 150 per bulannya, setahun 1.800. Kalau keluarga miskin, kalau tutup mata tuan, bagi cek 1.200 untuk 1 tahun, menaja satu keluarga miskin yang ada 13 ahli keluarga, 16 ahli keluarga, 10 ahli keluarga.
Ya, ini yang paling sikit 4. Subhanallah. Ya, dengan begitu mudah-mudahan kita tidak tergolong sebagai orang yang mendustakan agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa orang yang mendustakan agama? Alladzi yad'ul yatim, yang menolak untuk menyantuni yatim, anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, tidak memberi makan orang miskin. Jadi tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kerana perbuatan kedua ini menyebabkan kita adalah fawailul lil musallin. Solat juga tapi terlaknat, tercela, ya, celaka dan masuk neraka wail. Sebab solat juga tapi kedekut juga. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, ya. Baik, ya, banyak lagi nih yang perlu ditaja ya oleh tuan-tuan. Kalau tidak sanggup seorang, boleh berkumpulan sebagaimana yang dilakukan oleh Masjid As-Salihin. Ketika tuan menaja setahun bagi 1,200, tiba-tiba tahun itu tuan diwafatkan oleh Allah. Wafatnya kita dalam keadaan syahid, sebab mereka adalah para mujahidin di Palestin. Kalau kita kirim bantuan, bermakna kita masuk dalam kategori hadis man jahaza ghazian fahuwa ghazin. Siapa yang membekalkan orang yang berjihad di jalan Allah, bermakna dia juga berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan menajak keluarga miskin Palestin, kita ikut berjihad untuk memerdekakan Al-Masjid Al-Aqsa dan juga bumi tercinta Palestin. Wallahu alam. Ya, fail ini anda letak di depan meja, sekiranya ada yang berminat, tengoklah mana keluarga miskin yang diminati. Isi borang belakang tu, balikkan kanan, profilnya boleh disimpan di dalam rumah. Ya, dibingkai di ruang tamu pejabat atau di ruang tamu rumah kita masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.